Kerajaan Sarawak menetapkan sasaran untuk menjadi negeri ini bebas kanser pangkal rahim atau serviks menjelang tahun 2030. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kuih Hian berkata, matlamat utama adalah untuk menekankan kepentingan pencegahan dan pengurusan penyakit tersebut daripada sekadar membina lebih banyak hospital kanser. Cancer hospital because we got so many people waiting, yeah? But we want to eliminate any cervical cancer. It's the first one that can be eliminated. You know, and so it's worth for us to invest so that our people who are talented, be it young or old, get to be alive. Beliau menambah bahawa penubuhan makmal kanser serviks di Sarawak akan menjadi platform utama untuk melaksanakan proses saringan secara meluas di peringkat negeri. Mentioned that Sarawak is the second highest yes. in cervical cancer. Because in Malaysia, as a whole, cervical cancer is number 3, but Sarawak is number 2. I mean, partially because our geographical regions are so big and then people are always so late. You know, and then we need to get over the cultural aspect, it's nothing ashamed of. We just need to be tested, we just need to catch on early, and we need to, if we test early, we can cure you, you know, and so it is, that's why it's preventable, you know, but it's beyond preventable, it's eliminated. You know, can be eliminated, and then once eliminated, right? It's no more need to prevent already, man. Katanya kepada media selepas merasmikan pelancaran program HPV Leaving No One Behind di sini pada Sabtu. Program tersebut merupakan kerjasama inovatif antara Persatuan Insurans Hayat Malaysia (LIAM) dan Yayasan ROSE untuk menghapuskan kanser serviks dalam kalangan wanita berumur 30 hingga 65 tahun di Malaysia dengan tumpuan khusus pada negeri Sarawak. Terdahulu, LIAM telah menyerahkan cek bernilai RM650,000 kepada Yayasan ROSE untuk membolehkan yayasan tersebut mendekati wanita di Sarawak yang berpotensi dijangkiti HPV, terutamanya di kawasan terpencil.